Pada. Tak ada. Tak ada. Berat ni. Tak ada pohon. Bau wangi ni. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rentetan daripada VIVA aku berasak tu. Jadi aku fikir apa cara paling murah nak repair tu. Mungkinlah sebab dia punya valve seal. Valve seal ni, valve seal rosak sudah keras, dia jadi berasak. Kereta tu kan, VIVA tu berasak. Jadi untuk tukar valve seal, aku pergi tanya bengkel, dia minta masa sebab kereta penuh sekarang. Tukar valve seal ada pomen tu minta 200 siap pasang. Jadi aku fikir why not aku try tukar head seketul. Head VIVA 850 aku beli second punya 180. Plug and play pasang tu. Tapi untuk pasang benda tu kita kena ada ni lah, kena pasang, kena beli top set. Aku beli hari tu habis dalam 100 tu. Jadi dekat 300 juga aku habis tu. Top set ni dia merangkumi semua sekali. Valve seal dia ada, gasket head, gasket untuk extractor. Valve seal tu aku tak guna dekat head yang baru aku nak letak ni. Sebab head lama yang ada di VIVA sekarang ni, aku nak recall balik. Aku nak buat grand bar dengan aku nak tukar valve seal. Sama ada aku nak buat spare ataupun aku nak jual balik. Kalau jual balik 300 mungkin dapat balik modal aku. Tapi kalau buat spare pun okey juga. Okey, jom kita tengok. Baik, VIVA ni nak bagi jadi macam ni. Patuh. Bukan ni. Boleh nak buka skru tu dulu. Ini tidak ambil dulu. Ini buka. Dia ni lagi tak siap. Nak buka boleh, nak masak. Dah. Sip.
Soket clear. Dah, buah belalah. Apa? Wah, tak boleh masuk. Takut pula dah. Elah, air ni. 10. Belum. Belas berapa belas? Belas. Jangan besok. Luak kerja beki. Abang minyak. Sini ya. Kita buat ada ikat dia kata. Tata body. Oh, medah. Ada. Tata body skru dua butir tu 10 dah ada. Mana? Bawah. Oh, ni. Kalau waktu tu ambil sakit. Cek mana ni? Tu lah. Kita ayat tadi dobel je pagi. Ni apa ni? VVT. Tinggal skru ni. 1, 2, 3, 4. 4 skru je. Tuan-tuan. Tu. Mana. Jangan masih agak lebih skru tu. Dua je dia. Pakai karbohidrat besar. Tak apa. Minyak lah. Sopoh lah kalau kira sipir dia. Kalau fikir-fikir. Cumanya beza dia pompok ni angin panas angin sejuk lah. Boleh akak? Ini panas. Kena cokeh juga dia sikit dia. Hah? Ini okey. Tak akak. Ini dah buat belakang akak. Ya. Kamu nak jawab okey. Tak je buka. Buka dah kan. Aku lebih boleh dia. Kau mau buat hari ni? Jangan. Jangan makan lala. Akibat pakas lala tak ikut tara, tapi ikut tanya. Inilah keadaan. Gak ada yang panggil hit. Camp. Sensor kena buka tu. Seju. Daging je.
Bawah ada lagi bawah. Tengok sikit. Siu. Ni. Gelo. Boleh? Boleh? Awak tu payah nak abut. Hah? Awak tu payah nak abut. Mana payah? Habis sewak dah. Dan nak kena cabut soket. Soket tu dia. Sekejap nah. Ni. Nak je cabut soket tu. Ayo soket tu. Depo tu dah di body. Okay, accelerator buka. Exhaust buka. Buka dua ni dulu. 1 2. Okey, batal boleh panau okey. Patah enggak okey ni. Tak putus Tak. Tak gerak ni. Tegak tak payah. Mana ni? Ayo. Okey, nak buka ni tak lepas. Kita buka ni, bracket dia. Dia tu tinggal biar kat dia cabut. Dia cabut rantai dia dulu. Mana ni yang sudah lah? Biar dia cabut-cabut. Intik. Intik apa skru ni? 1 2 3 4 5 6 7 8. Banyak ni. Tapi tak apa, dia duduk tengah ni belakang. Dia tak ada bawah ni, dia duduk tengah ni. Nampak? Bukan nampak. Bawah. Nabi. Ya, kita buka lagi. Bracket intik. Bracket intik. Okey. Ikut. Tapi ikut step belakang dia aja. Dolphin dia mau. Belah pakai bok tu. Yang pakai gaji package dia. Paling payah. Gurih weh. Hah? Pulang. Oh, ni gubik kat kan. Buka intik. Seta. Tak buat air dulu sini. Tak kena pula.
Ya. Sabar. Yaudah. Oh, bagi tak buat lagi. Gini. Boleh lah kalau story 50 ai. Jom dia mari. Ni kalau kau cabut kan, kau cabut nanti besi ni. Mana? Ni lagi. Mana? Boleh cabut. Tu kau bisa cabut kabel kau ni. Kata apa tak tahu. Tak boleh tadi. Buka sini. Ni buka lihat ni. Boleh. Itu apa ni? Bagi je. Bukan ni, apa tu? Okey. Okey, kau. Kastang. Dia lebih nyawa taki napah. Kalau kita lepas dia sini dia akan banyak dalam dia. Ni dia akan seduk pergi pusing-pusing mari. Tak ada. Bateri dulu. Oi, jangan duk main lah kau ni cabut kau ni dulu. Sabar. Ni. Sakit ni. Sini kalau tak kalau putus sini tak payah nak hidup. Sini yang maksud kita gelai. Tak payah nak hidup. Ya kalau dia kerah Dia tu. Keren. Kan? Cam sensor. Oh, ya. Tusuk lagi. Ngap. Ni kena buka moting. Tak payah. Buka. Hah? Buka belakang. Mau lekat sini tu. Buka semua. Baik ni buka luar. Tak apa. Ni baru di 10. Nak di 10. Mana bateri buka? Ya dulu. Mau lepas habis. Tengok. Nak buka boleh. Buka. Baik ni. Tu mari kat ni. Sudah. Sudah lepas. Ni ni. Nampak? Ni talak ni kat ni. Apa kita sambung ni? Pahit ni belakang. Ti. Betul be? Tak ada, dia gagal ni. Kamu siap layar, buka layar dulu. Dah gitu. Kan ni tak. Tangan.